Salah satu versi siri permainan video yang paling popular dalam dunia Mario adalah tidak lain tidak bukan Mario Kart. Ia boleh dikatakan siri spin-off yang menampilkan perlumbaan kart dengan menggunakan karakter-karakter popular di dalam siri ini. Siri pertama Mario Kart dikeluarkan pada tahun 1992 untuk Super Nintendo dengan tajuk Super Mario Kart. Sehingga kini, terdapat sebanyak 6 tajuk Mario Kart yang telah dilancarkan untuk konsol rumah, 3 bagi konsol mudah alih, 4 versi arcade dan 1 untuk telefon pintar, sekaligus mempunyai 14 siri secara keseluruhan. Seperti permainan perlumbaan yang biasa, Mario Kart merupakan perlumbaan dengan sudut pandangan orang ketiga. Namun, perlumbaan ini turut menampilkan pelbagai kuasa seperti memberi kelajuan tambahan, serangan mahupun perisai yang boleh dikutip sepanjang perlumbaan. Pemain boleh memilih untuk menggunakan pelbagai karakter Mario, termasuklah Mario sendiri, Luigi, Princess Peach, Bowser, Bowser Jr., Yoshi dan ramai lagi. Seramai 4 orang boleh berlumba dalam satu siri Grand Prix yang mengandungi beberapa perlumbaan. CC kad perlumbaan pula terbahagi kepada beberapa kategori, iaitu 50cc, 100cc, 150cc serta 200cc, dan kad juga boleh diubah suai mengikut citarasa pemain. Pada Oktober 2020, Nintendo mengeluarkan Mario Kart Live Home Circuit yang menampilkan kad kawalan jauh fizikal yang perlu digunakan bersama. Pemain akan berlumba Mario Kart menggunakan kad mini berkamera ini dan menukarkan ruang tamu menjadi trek perlumbaan. Ia mendapat sambutan yang menggalakkan sehingga terjual lebih 70,000 unit dalam tempoh seminggu untuk pasaran di Jepun sahaja. Siri Mario Kart adalah antara siri Mario yang terlaris dengan jualan lebih 150 juta unit untuk semua permainannya. Pencapaian itu meletakkan Mario Kart sebagai franchise permainan video perlumbaan yang paling berjaya. Di Jepun, popularitinya turut menjadi satu budaya di mana pelancong dapat melihat beberapa konvoi yang bertemakan Mario Kart melalui beberapa jalan di bandar Tokyo.